Okay. Hello. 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 Pinin baru ini, anda ada tu section le, pernah nama kita pin guriti gurda, ada satu area. Apa, di le pertama itu, yang kita korang cek sunscreen, spray, whisper, anggana lala korang cek produk tu ke beritju, then just yang la, yang kita orang orang ni dek ke beriti kita ni nak kira ni, bahat nanti yang terkini, sebab tar, mana terkini ni, apa, korang cek kari ngan orang ni, ni istimewa ni nak, amma ke ni dek, amma ke putu beriti kan marunu. Yang ada versi nalu, hati yang versi yang aku yang ada saning loko, biji, ane, angan ada kering loko beri cuci, ni ada tu dengan ada orang yang mana lakukan, justru nama loko berada itu, ini adalah saudara ngan ada belaga loko nunggu kita ni mana lakukan, beri kini lagi lom, apa, lari boleh, lari ni ada negara yang kedesan sih, lah, apa orang ni dia belaga nunggu ingat nara nunggu, pini korang cuci video sekarang ngan kat tak, pini alat kering ni beri ntar itu. Apa yang kita video tukan itu madi, adi ayun dia ikut. Apa yang anak kita, saya ane pergi tenda na stay free nukkan na stay free, beli ribu dah beli ceri nengile pack beli ceri na lada lada. Ani selesa, yang kita todap beli kian boi, apa todap bakat yang kita kari kita nu leirin nu apa bela korong korong tu kan kita beli cu, kalau kita tarik nukkan, tapi selesa yang kita beli tu buat na beli tu buat na kita beli tu kan kita tarik nukkan semua. Auto macam tu ni pun ada, jadi yang kita phone ni juga okey, mana yang kita entah kari ni pun ada, entah siapa yang kita yang kat tiri mana, pun yang kita entah pergi di leti tu, baki lah kari mana kani kena, entah kesan yang kita di leti kesan yang kita kani kena, pertiisun juga, snacks items, anggane, ip, soap, enna, anggane lah kari kita beli cuci, punya dah yang kita produk tu kalau esper, sunscreen, film.